I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught. Assalamualaikum semua, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okey, hari ni aku ada pelancaran motosikal terbaru daripada Mforce. Itu MOTO MORINI. Motor daripada Itali. So sekarang ni nak pergi buat register apa semua. Jom kita pergi tengok. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up. Live it up on the attack, baby I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no. Alright, tadi settle pelancaran. Sekarang ni tengah ambil makanan, makan-makan. Kita nak makan. Sip baik. Ni kamera kiwis. Ini kamera kiwis. Baru COD tadi. Baru COD tadi. Awet Korea. Sila. Ui, nampak handsome. Nampak tu dia. Nampak handsome. Tapi mata pandang atas ni. Mata pandang atas dia slack sikit. Dia macam Sony. Dia rasa asyik nak pandang atas dia. Padahal lens kat sini kan. Makan apa? Eat first but regret later. Eat first, take video later. Makan apa bang? Apa menu kita bang? Apa menu kita? Menu kita main course nasi macam biasa. Ini kita makan biryani, ada sotong, ada udang, ada daging, ada kambing. Ada semua, ada semua. Semua ada. Semua ada. Tadi macam dah balik. Dah siap salam. Dah salam dah tadi. Takut ni apa nama ada berkait-kait kan. Aja. Apa khabar? Apa khabar? Sihat. Raya tu. Dah raya belum. Kita tengok apa yang ada kat luar. Makan aja. Makan. Tebal bang. Meletup nanti. Meletup nanti. Ada satu meja kau nak review sana meja tu. Meja tu nak review. Ni. Sini makan apa? Oh, ni tak ada. Oh, bukan. Ingat ada makanan. Ni ada air ni.
Ni air. Bukan? Bukan. Ini minyak PJ1. PJ number 1. Bukan? Betul lah kita kat ada PJ. Sekarang kita kat ada. Kita kat PJ. Alright guys, so kat sini ada dua jenis model Escape MOTO MORINI Escape 650, model X dan juga yang biasa lah. Yang ni adalah model yang biasa, dengan itu yang model X. Beza dia tak banyak lah sebenarnya. Kalau ikutkan dia ada sport rim dia. Yang tu dia pakai rim spoke, yang ni rim sport rim biasa. Lepas tu ada crash bar, dan dia punya handguard. Lepas tu belly pen. Itu je beza dia. Memang dia safety position dia. Ini memang motor-motor yang saya cari lah. Macam aplikasi ni tak hang. Kan tinggi lagi tak? Ini dia macam, terus terang lah saya cakap, macam 1290 KTM. Izzuan tinggi berapa Wan? 160. Okay Wan, cuba naik Wan. Wait, macam mana naik? Panjat. Ni? Ha. Betul lah? Panjat dia, sekejap. Okay. Cuba sampai tak Wan? Sampai kat Wan. Aduh Wan. Wan tahu kaki. Wan apa kaki? Tak sampai. Tapi Kalau tegak ni. cukup pegang jap. Tapi tahu takut Ha. itu. Menjengket lah. Jengket lah. Kaki? Jengket. Tapi slim lah sini. Rasa kecil kan? Dia slim. Kat sini sedap. Dia sedap. Nampak besar, tapi bila dah duduk dia slim lah kan. Dia slim. Mai macam mana pendapat kau? Bila naik tadi sedap. Memang sedap. Aku tahu macam best. Dia punya berat tak rasa kat atas tapi kat bawah. Okay, tengok diorang tengah beria. Semua tengah buat review. Dia ada one is ride, one is off-road. Oh, ada dua je lah. Kat sini aku nampak. Ni check. This is the setting. Ada bike info. Bike info kau boleh tengok dia punya pressure and everything here. And bike connection, iPhone, intercom, telefon lah. Display, brightness, background, language, system, times. Style lah. I want Italiano. Tak faham no. Oh, tak faham no. Tak faham. Allah. Ya, dia punya feel memang macam KTM Adventure. Style KTM Adventure. Biasa dia punya tinggi pun lebih kurang pasal macam jengkit macam ni je kaki. Okay guys, selesai dah tadi. Semua benda kat dalam tu dah pergi makan, dah pergi launching, dah tengok dah motor tu semua. So sekarang ni itulah yang korang tengok. Aku rasa nak test ride tak dapat pasal memang tak ada model untuk test ride. Ok, so sampai sini sajalah video untuk kali ni. Seperti biasa, korang tekanlah button like, share, komen apa kejadah semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.